apa yang kita dah janji selagi saya Menteri Pertahanan. Kalau kita nak upgrade Hawks kita, kita nak upgrade Charlie 130 kita, kita nak upgrade Nuri kita, kita nak cari gap filler kita sebelum kita memperolehi MRCA kita. Ini janji saya ke TUDM. InsyaAllah janji oleh itu boleh dipegang oleh masa depan kepimpinan TUDM yang berada di hadapan saya pada hari ini. Tapi aset hanya merupakan sebahagian daripada agenda kita. Kebajikan warga kita dan veteran dan anggota kita memerlukan sokongan, dokongan daripada saudara-saudari sekalian. Tak pernah dalam sejarah menteri-menteri kabinet turun ke kem-kem kita memberikan komitmen yang tidak berbelah bagi untuk membela warga ATM kita dalam agenda yang telah pun ditetapkan.